Kesembungan itu milik siapa? Pengarah Hal Ehwal Syariah Amanah Negeri Kedah Ustaz Muhammad Nasir Zakaria berkata beliau telah memaafkan seorang pengguna Facebook yang bernama Saufi Aziz berhubung isu takfiri. Alhamdulillah, isu pemikiran takfiri dan halal darah saya dan Datuk Mahfuz kerana terlibat dengan Parti Amanah Negara dikira selesai. Ustaz Saufi Aziz, sahabat baik saya telah membuat permohonan maaf secara terbuka kepada kami berdua dan seluruh pendorong dan ahli parti amanah negara, kata Muhammad Nasir melalui hantaran di Facebooknya baru-baru ini. Beberapa jam sebelum itu Muhammad Nasir membuat laporan polis di Balai Polis Kuala Nerang, Padang Terap Kedah terhadap Safi Aziz berhubung isu berkenaan. Muhammad Nasir berkata beliau membuat laporan itu kerana bimbang dengan keselamatan dirinya dan mahfuz. Katanya Saiful Aziz mampu mempengaruhi pengguna Facebook yang lain serta pelajar beliau melalui hantaran yang dibuat berhubung isu berkenaan. Safi Aziz merupakan tenaga pengajar di Maktab Mahmud Al-Ustah. Dalam komen beliau dalam isu berkenaan, beliau telah menulis seolah-olah menghalalkan darah pimpinan amanah. InsyaAllah saya dan Ustaz Saufi akan berganding dalam memerangi pemikiran takfiri tegas Muhammad Nasir. Begitulah besarnya hati pemimpin amanah yang saling memaafkan sesama Islam. Adakah pemimpin PAS punya sikap yang sama? Contoh terbaik yang menggambarkan sikap mereka ditonjolkan oleh Ahli Jawatankuasa Kuasa PAS Pusat Dr. Rizwan Muhammad Nur. Dalam tulisannya di Harakah Daily pada 24 Februari Februari 2021. Beliau menggambarkan pemimpin Pakatan Harapan sebagai tolol dan sombong. Mereka tolol atau buat-buat tolol? Itu saya tak pasti. Tun Dr. Mahathir meletakkan jawatan PM Kabinet Terbubar Kudeta tanpa tumpah darah ini berlaku begitu pantas. Kadang segenggam kuasa menjadikan kita alpa dan tak ingin mengalah. Secubit kuasa menjadikan kita maha sombong memandang orang lain sebelah mata dan rasa tersanjung. Dalam kegairahannya untuk mengejek pemimpin Pakatan Harapan, Ridwan mengakui bahawa Perikatan Nasional yang disertai PAS telah melakukan kudeta. Dalam ruang yang kecil ini, biar Jun Channel sekolahkan Ridwan yang nampaknya tidak faham maksud kudeta dan seolah-olah meraihkannya. Kudeta ialah rampasan kuasa yang menamatkan kuasa kerajaan sedia ada. Rampasan kuasa adalah termasuk dalam pemberontakan. Pemberontakan adalah haram. Ini kerana mentaati ulil amri adalah satu perkara yang wajib. Maka ketidaktaatan ini dengan cara merampas kuasa merupakan perkara yang haram. Pada masa yang sama, rampasan kuasa membawa mudarat seperti protes berterusan daripada penyokong kerajaan asal. Dengan ini, keadaan dalam negara menjadi tidak stabil. Demikian tulis Dr. Muhammad Nizam Abdul Kadir dalam sebuah jurnal bertajuk Keabsahan Ulil Amri dengan kaedah rampasan kuasa dalam aspek makasih syarikat. Ayah malangnya Ridwan dalam ketololan diri sendiri yang secara jelas mengiktiraf kudeta tidak nampak beza antara prestasi kerajaan baik dengan yang tidak baik. Beliau mendakwa takdir telah tercatat, PH adalah kerajaan suku penggal yang gagal, hutang negara meningkat, salah urus agak tenat, terutama aset umat Islam. Polarisasi kaum yang meruncing, perebutan kuasa yang tak berkesudahan sehinggalah PM meletakkan jawatan, berantakan dan hilang rentak. Buat Ridwan yang mungkin baru keluar dari pergi buta, izinkan kami dari Zoom Channel bentangkan sekali lagi fakta tentang prestasi Kerajaan Perikatan Nasional yang anda puja setakat ini. Menurut Persidangan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai Perdagangan dan Pembangunan UNCTAD, pada tahun 2020, pelaburan langsung asing Malaysia menguncup sebanyak 68%. Lebih teruk dari purata rantau ASEAN iaitu 31% dan global 42%. Fit Rating menurunkan penarafan keuangan untuk Malaysia dari A- kepada BBB+, plus, yang akan menyebabkan lonjakan terhadap hutang negara. Indeks Persepsi Rasuah CPI Malaysia bagi tahun 2020 merudum jatuh ke tangga 57 daripada 180 negara berbanding tangga 51 pada tahun 2019. Fit Solution meramalkan pertumbuhan KDNK 2020 jatuh kepada 10% berbanding 11.5% sebelumnya. Kewangan kerajaan sudah tegang dan hampir dengan had hutang yang meningkat sebanyak 60% dari KDNK kata laporan itu. Di samping itu, satu persatu firma gergasi meninggalkan negara ini kerana iklim ekonomi yang teruk sehingga ramai rakyat Malaysia kehilangan pekerjaan. Jangan dilupa, Kerajaan Berdekatan Nasional telah meningkatkan kekerapan cabutan khas ramalan nombor 4 digit daripada 8 kali setahun pada tahun 2020 kepada 22 kali pada tahun ini dan syarikat judi kembali beroperasi. Itukah kejayaan Kerajaan Kudeta yang dibanggakan anda Riduan? Dan siapa pula yang enggan dikuarantin selama 10 hari seperti rakyat biasa sebaliknya membuat peraturan sendiri untuk dikuarantinkan selama 3 hari sahaja. Bukankah itu satu kesembongan yang nyata dan jelas? Anda berkopiah dan berjubah. Anda mentakfiri dan mentohmah, Tetapi kebenaran tetap terselah jua. Rakyat tahu siapa sebenarnya anda. Kerana rakyat sentiasa memerhati.